Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang mulia, hari ini Tok Wan nak masak bihun goreng santan versi Tok Wan. Jom kita tengok pahala kongsi bersama. Pahala kongsi bersama. Okay, bihun ni kita kena rendam dulu supaya dia kembang sikit. Kita rendam dia dalam masa setengah jam ke. Okay, dah lembut. Okay, kita pelekat api dulu. Kita panaskan minyak untuk menumis bahan-bahan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, tunggu minyak panas dulu. Bila minyak dah panas, kita tumis bawang merah besar yang di mesin kasar-kasar. Bawang putih yang di mesin kasar-kasar. Masukkan sedikit cili giling. Untuk kanak-kanak, kita tabur sikit je, takut pedas. Bagi agak garing. Masukkan carrot yang dipotong memanjang. Kita nak pecah bagi carrot ni agak layu sikit, baru boleh masuk bahan bahan lain. Masukkan kobis yang dipotong halus-halus. Ya, sayur nak banyak. Tambah sedikit air. Okay. Masukkan udang yang telah disiang. Udang pun udang besarnya. Kocer dia bagi rata. Masukkan sedikit santan. Masukkan garam. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Wa huwas sami'un 'alim. Masukkan sedikit gula. Ini besi-besi petani dia suka gula-gula manis-manis sikit. Masukkan telur. Masukkan bihun yang telah direndam. Kita kelepih-kelepihnya ni bagi dia acu, bagi dia rata. Okey, sekarang Tok Wan tukar senduk besar. Kita gurui dia bagi rata. Okay, akhir sekali kita hias dia dengan bawang goreng, tabur dia. Tuan-tuan boleh cuba. Okey, bihun goreng santan ni sama dengan bihun goreng biasa, tapi dia ada santan. Dia belah-belah selatan Thailand sana dia pakai ni santan. Tapi Tok Wan modifat sikit. Alhamdulillah. Tok Wan nak rasa. Rasa dia balas mana? Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Alhamdulillah. Abang di kampung Terengganu. Sama-sama. Anak yatim. Abang di kampung. Muka saya tahu, wai, masakan. Sama-sama. Kasih tahu, wai, termasakan. Semoga muka rezeki. Amin. Alhamdulillah. Muka saya tahu, rezeki. Amin. Kasih tahu, kasih tentang. Amin. Muka saya tahu, wai. Amin. Sama-sama. Kasih tahu, wai. Sama-sama. Nanti tawain, betul masa game behind. Oke. Sama-sama. Makan. Duduk. Adik-adik.